Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Medani. Berita bagi Sarawak edisi Sabtu 18 Mei 2024 bersama saya Abang Mu'asli Abang Abdul Samad. Projek pembinaan jambatan sebauh di Sungai Kemena sepanjang 728.56 meter yang menelan kos hampir 75 juta ringgit berjalan lancar dan lebih awal daripada jadual asal dijangka siap pada Disember 2025. Timbalan Premier Dato' Amar Douglas ugah dalam kenyataan media memberitahu beliau berpuas hati dengan perkembangan projek tersebut dan berharap kontraktor Hartanah Construction dan Development Sendirian Berhad dapat menyiapkan lebih awal lagi. Tambahnya, Sarawak akan mengalami cuaca kering dalam beberapa bulan akan datang. Justeru beliau berharap agar kontraktor memanfaatkan cuaca yang baik bagi mempercepatkan lagi proses pembinaannya. Dato' Amar Douglas memberitahu projek ini pernah menjadi projek tertangguh atau sakit menyebabkan proses penyiapannya telah ditangguhkan selama 3 tahun dan kerajaan tidak mempunyai pilihan selain menamatkan kontraktor terdahulu walaupun telah menyiapkan sekitar 50.61% pembinaan. Katanya lagi, JKR Bintulu telah ditugaskan untuk memantau kontraktor penyelamat dan diberikan masa selama 24 bulan untuk menyiapkan projek tersebut. Seramai 29 pengusaha tanaman jagung muda di kawasan Dewan Undangan Negeri Nangka menerima bantuan racun serangga perosak dan baja berjumlah RM290,000 dari Kerajaan Sarawak. Adun Nangka Dato' Dr. Anwar Ba'i berkata bantuan tersebut bagi meningkatkan produktiviti dan pendapatan 28 penerima dari rumah bungan dan seorang penerima dari rumah dik yang merupakan pembekal terbesar tanaman itu di pasaran Sibu. Dato' Dr. Anwar Ba'i yang juga Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak berkata setiap pengusaha tanaman itu menerima racun serangga perosak dan baja bernilai RM10,000 yang cukup untuk kegunaan setahun. Sebuah kajian perlu dijalankan untuk mencari mekanisme bagi meningkatkan lagi pendapatan pekebun kecil ini yang kini memperolehi pendapatan sekitar RM2,000 hingga RM3,000 sebulan. Beliau turut mencadangkan agar satu jawatan kuasa jualan ditubuhkan bagi membolehkan produk mereka dijual terus ke pasaraya dan hotel tanpa menggunakan orang tengah. Apa salahnya mungkin jawatankuasa JKK rumah ini mempunyai suatu jawatankuasa penjualan atau jawatankuasa menjualkan produk ini supaya mereka hasil itu balik semula kepada tuan rumah ataupun balik semula kepada rumah ini. Selain supaya margin mereka akan bertambah kalau dibandingkan dengan sekarang lah. Dato' Dr. Anwar ditemui media selepas menyampaikan bantuan itu di rumah bungan kira-kira 14 km dari Bandar Sibu. Masyarakat di Limbang diingatkan berjaga-jaga ekoran cuaca panas yang melanda bahagian utara di negeri ini khususnya menjelang perayaan gawai. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail berkata cuaca panas yang dijangka berlarutan sehingga Ogos depan boleh mengancam kesihatan selain menjadi punca kebakaran rumah. Pada semualah, bukan juga kepada mereka yang menyambut gawai, ini perlu kita berhati-hati. Sebabkan cuaca masih cuaca panas. Di sebelah utara ini masih panas dan dijangkakan sehingga bulan Ogos. Cuaca panas diselang-seli oleh hujan, ribut. Dan kita kena berhati-hati lah. Jaga diri, jaga keluarga, jaga anak-anak. Dan rumah kita kena periksa lah. Wiring di rumah, elakkan kebakaran. Dato' Dr. Abdul Rahman ditemui media selepas majlis jambat kasih gawai peringkat bahagian di Dewan Bunga Raya Limbang. Seramai 583 orang dari Limbang dan Lawas menerima sumbangan sepenuh gawai tahun ini. Besar Gawai Dayak 2024 terbesar pernah diadakan mendapat sambutan luar biasa dari masyarakat berbilang kaum di Sarawak. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Dato' Sri Roland Sagahwi In berkata, penekanan kepada aspek keusahawanan menunjukkan kepentingan mewujudkan ekonomi berdaya tahan. Tegasnya, para peniaga harus menggunakan peluang tersebut untuk mempromosikan produk jualan, perkhidmatan bahkan sebagai platform untuk bertukar pendapat dengan rakan usahawan bagi mengembangkan prospek perniagaan.
Beliau merangkap Pengerusi Jawatankuasa Pengelola Perayaan Gawai Dayak 2024 yakin bazar tersebut terus menjadi tumpuan ramai menerusi tiga kluster penganjuran yang menerbitkan 18 aktiviti sepanjang 11 hari penganjuran gawai bazar itu, iaitu dari 17 hingga 26 Mei ini. Dalam masa yang sama, penganjuran bazar ini juga memberi peluang kepada penggiat seni tempatan untuk menampilkan bakat mereka serta mencungkil bakat-bakat baru bagi mengiktiraf kehadiran mereka sebagai penggiat seni yang berkelayakan. Bazar Gawai Dayak 2024 mempunyai 180 gerai jualan, merangkumi 45 gerai halal, 45 gerai tidak halal, 35 gerai kraf tangan, 39 gerai pelbagai barangan, 10 gerai makanan kering serta 3 gerai yang memamerkan 3 editor besar Dayak, iaitu Iban, Bidayuh dan Orang Ulu. Beliau berkata demikian pada perasmian Bazar Gawai Dayak 2024 di Bandar Baru MJC di Batu Kawah, Kuching. Majlis pelancaran menampilkan persembahan artis popular tempatan seperti Carrie Garris, Harry Perrin dan Donnie Lang. Sempena sambutan ulang tahunnya ke-71, Lembaga Amanah Khairat China Miri menghulurkan sumbangan peralatan penjagaan kesihatan kepada Hospital Miri sebagai sebahagian daripada program Amal Kebajikan membantu masyarakat yang memerlukan. Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sebastian Ting memuji usaha murni pertubuhan itu apabila berjaya mengumpul peralatan penjagaan kesihatan itu sejak sekian lama dan menyumbangkan kepada pihak hospital. What they had collected over the years that they are able to put it on to the hospital for better use because a number of people from Miri wonderful and very generous and very caring people from Miri always come and donate the wheelchair both new and used wheelchair, but over the years they have collected quite a lot, so they decided Miri Chinese Charitable Trust would like to pass it on to the Miri Hospital for better use lah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyaksikan majlis penyerahan peralatan penjagaan kesihatan tersebut kepada pihak Hospital Miri dalam satu majlis di Miri Home for the Aged. Sementara itu, Timbalan Pengerusi Lembaga Amanah Khairat China Miri, Penghulu Leonard Fong Sim, sangat berbesar hati kerana mereka dapat berbakti kepada komuniti. Peralatan tersebut terdiri daripada peralatan baharu dan terpakai tetapi masih boleh digunakan serta dimanfaatkan oleh mereka yang memerlukannya. Orang ramai di sekitar Kuching dipelawa untuk hadir memeriahkan ekspresi Bulan Kebangsaan 2024 peringkat Sarawak. Ahad ini, Timbalan Pengarah Jabatan Penerangan Sarawak Aziz Abdul Rahman berkata, program tersebut akan berlangsung di Pasar Raya Maidin, Petrajaya, Kuching. Program berkenaan bertujuan menyemarakkan semangat cintakan negara menjelang sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia serta meningkatkan kesedaran rakyat akan tarikh penting dalam pembentukan Malaysia. Antara pengisian program termasuk kuis kenegaraan, pertandingan mewarna kanak-kanak, saringan kesihatan secara percuma serta pameran rakan strategik Jabatan Penerangan. Pelbagai hadiah menarik turut menanti pengunjung yang bertuah kelak selain persembahan artis-artis jemputan dan pentarama. Jadi harapan kita supaya agar masyarakat di sekitarnya, terutamanya di kawasan-kawasan sekitar di Maidin, dapat sama beramai-ramai untuk kita menyaksikan dan memeriahkan sambutan pelancaran ekspresi Bulan Kebangsaan pada tahun itulah. Beliau ditemui pemberita selepas menjadi tetamu rancangan Temu Bual Radio di Konti Sarawak FM. Berita bagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.